Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera semua. Saya Alia Safri. Terima kasih kerana menonton video bimbingan industri pengurusan dan pengendalian barangan berbahaya. Itulah topik yang akan kita bincangkan hari ini. Seperti yang kita tahu, kebanyakan bahan kimia yang kita kendalikan merupakan sesuatu yang sangat berbahaya dan memerlukan cara yang selamat dan betul untuk kita gunakan. Penggunaan barangan berbahaya yang selamat termasuklah dengan mengenal pasti kesan daripada kesalahan penggunaan yang akan menyebabkan nyawa, harta benda dan juga alam sekitar terancam. Salah satu cara untuk mengurangkan risiko tersebut ialah dengan pengasingan dan pemisahan barangan berbahaya. Untuk tahu dengan lebih lanjut, jom kita saksikan video ini. Untuk membincangkan topik kita pada hari ini iaitu pengurusan dan pengendalian barangan berbahaya, saya perkenalkan kepada anda tetamu kita iaitu Encik Wan Kamarudin bin Wan Zakaria, pengarah urusan DGM Support Malaysia Sendirian Berhad. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar? Baik, saya sihat. Alhamdulillah. Pertama sekali kami mengucapkan ribuan terima kasih kerana sudi bersama dengan kami untuk video bimbingan industri. Tapi sebelum kita pergi lebih jauh, boleh Tuan ceritakan serba sedikit latar belakang Tuan dan juga latar belakang syarikat DGM ini sendiri. Silakan. Terima kasih Cik Alia. Saya Wan Kamarudin bin Wan Zakaria. Saya berasal dari Felda Sungai Pancing Timur di Kuantan. Bapa saya adalah daripada keluarga peneroka Felda. Bagaimana pula dengan penubuhan syarikat DGM ini sendiri? Syarikat DGM ditubuhkan pada tahun 2004. Pada ketika itu, semasa saya ditugaskan untuk menguruskan cawangan ataupun anak syarikat Konsortium Logistik Berhad di KLIA di bahagian kargo, saya menghadapi banyak masalah tentang pengurusan bahan-bahan berbahaya. Di atas dasar itu, saya mengambil inisiatif untuk mendalami lebih lanjut tentang pengurusan bahan-bahan berbahaya. Dan di atas inisiatif sendiri, setelah mendapat sedikit maklumat berkenaan dengan syarikat DGM yang berpengkalan di Amsterdam. Saya ke Amsterdam pada tahun 2003 dan saya menjalani ujian pengendalian bahan berbahaya di Amsterdam dan saya telah lulus dengan cemerlang dan akhirnya saya dilantik dan dipilih untuk memulakan syarikat DGM Support di Malaysia. Dan saya mengambil keputusan untuk berhenti daripada bidang perakaunan. Dan juga dengan syarikat saya bekerja ketika itu, Konsortium Logistik Berhad. Faham. Dari sebenarnya dari bidang perakaunan berpindah kepada bidang logistik. Betul ya? Betul, Pak. Alhamdulillah. Dan sekarang tertubuhnya syarikat DGM ini sendiri. Sudah berapa tahun beroperasi? Kita mula beroperasi semenjak tahun 2004. Dan ini adalah tahun yang ke-16 kita beroperasi di Malaysia. Alhamdulillah, aktiviti utama syarikat kami yang terlibat dalam pengangkutan bahan-bahan berbahaya, yang terlibat di dalam bidang pengurusan bahan-bahan berbahaya, iaitu storage dan juga pergudangan. Kita juga terlibat dalam bidang latihan, di mana latihan pengurusan bahan-bahan berbahaya yang dikendalikan oleh syarikat kami mendapat akreditasi daripada IATA, Air International Air Transport Association, yang status kami pada ketika ini adalah IATA Accredited Training School, dan juga mendapat kelulusan daripada Civil Aviation Authority of Malaysia. Ini adalah dua badan yang mengiktiraf
tentang kursus yang kami anjurkan. Kursus yang kami anjurkan pada ketika ini adalah dikenali sebagai Dangerous Goods Regulations dan juga Dangerous Goods Regulation Refresher. Selain daripada itu, kita juga menguruskan pengendalian bahan berbahaya melalui laut dan juga menyediakan pengangkutan bahan-bahan berbahaya melalui darat. Okey, baiklah. Itu serba sedikit latar belakang dan aktiviti syarikat DGM ini sendiri. Soalan pertama yang kita nak ajukan, sebenarnya apa yang dimaksudkan dengan barangan berbahaya itu, Tuan? Bahan berbahaya seperti yang didefinisikan oleh United Nations adalah apa-apa bahan yang mempunyai kemungkinan untuk mendatangkan kemalangan, kecederaan, kecelakaan kepada manusia, harta benda dan juga alam sekitar. Apa-apa saja bahan yang mempunyai risiko yang boleh mendatangkan kecederaan ataupun kemalangan. Itulah definisi sebenar barangan berbahaya. Jadi soalan seterusnya, kita nak tanya pula apakah cara-cara ataupun amalan untuk penyimpanan selamat, dan kita lihat dari segi domestik, adakah terdapat sebarang polisi untuk penyimpanan selamat ini?